Tak cukup lagi ke selama ni awak seksa saya? Awak pernah cuba tak untuk faham perasaan saya? Aku yang tak faham. Kau tu yang tak faham. Hello, Puan Farhan ke ni? Ya, saya. Saya Dayang, dari Susu Kalish. Kalish? Puan ada hubungi kami sebelum ni untuk tanya mengenai Susu Kalish. Susu Intia hamil. Intia hamil? Sampai dah tadi. Yang mana? Dia cakap turun coklat. Turun coklat? Haa, coklat. Baju biru? Haa, betul. Lupa nak beritahu kau. Aku dah jumpa, Okey, bye. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akak Farhan ke? Siapa ya? Saya yang nak jumpa akak tu. Yang dari Kalish tu kan? Haa, betul. Patutnya kawan saya yang datang malam ni jumpa akak. Tapi dia ada hal pula last minute. So, saya yang datang. Maaflah kak lambat. Tak apa, tak apa. Okey, baik. Saya tak nak buang masa kak. Jadi, yang inilah produk yang kami nak tunjuk kat kak tu. Kit Itia Hamil. Produk ni boleh bantu saya hamil ke? Macam ni kak. Biar saya explain dulu pasal produk ni. Sebenarnya produk ni... Tak. Saya just nak tahu. Produk ni boleh bantu saya hamil ke? Macam ni lah kak. Better akak cerita dulu masalah akak. Nanti kita tengok apa yang boleh saya bantu akak. Sebenarnya saya ada masalah untuk dapatkan zuriat. Dah macam-macam cara saya cuba. Saya dah jumpa doktor. Saya dah jumpa ustaz. Saya dah jumpa kubung. Semua tak menjadi. Sampai tahap saya rasa saya memang ditarikan untuk tak dapat anak. Saya dah putus asa. Akak dah jumpa doktor, dah jumpa ustaz, dah jumpa bunga. Akak dah try macam-macam. Dan akak rasa akak dah tak ada harapan untuk dapat zuriat. Okey, baik, macam ni. Akak rasa produk ni boleh bantu akak ke untuk dapat zuriat? Saya tak tahu.
minta maaf cakap tau kak. Produk ni pun tak nak bantu akak tau untuk dapatkan zuriat. Akak ada suami kan? Ada. Macam mana akak boleh putus asa sedangkan akak ada suami? Macam mana akak boleh putus asa sedangkan Siti Maryam tak ada suami tapi ada zuriat dengan izin Allah? Tapi saya bukan Nabi. Siti Maryam bukan Nabi, kak. Nabi bersabda, tiada penyakit yang tiada ubatnya kecuali mati. Allah yang bagi penyakit, Allah juga yang boleh sembuhkan. Akak percaya tak kalau Allah takdirkan akak untuk dapat zuriat dengan minum air ni, akak akan dapat zuriat? Allah tak perlukan sebab yang masuk akal untuk buat satu perkara berlaku, kak. Ah! Seorang Muslim tu perlu kepada sebab, tapi tak bergantung kepada sebab. Api yang panas pun, kalau Allah nak, Allah boleh jadikan sejuk macam ais. Sebab apa, kak? Sebab Allah yang cipta sebab, kak. Suami ialah sebab untuk dapatkan zuriat. Tapi kalau Allah tak izin, 1,000 tahun pun kalau akak hidup dengan suami akak, takkan dapat zuriat, kak. So kalau akak percaya, doktor boleh bagi akak zuriat, bomoh boleh bagi akak zuriat, ustaz boleh bagi akak zuriat, produk ni boleh bagi akak zuriat, akak silap besar, kak. Sekarang ni tak ada satu kuasa pun yang boleh bantu akak untuk dapatkan zuriat kecuali Allah. Tapi itu bukan bermakna akak hanya berdoa semata-mata. Akak mesti kena usaha juga. Pergi jumpa doktor, cari jalan. Buta! Bang, sorry bang. Perubatan moden, tradisional, akak kena buat. Akak jangan putus asa, kak. Takpelah macam ni. Akak cuba dulu kit ni. Saya tak nak janji bulan dan bintang dengan akak. Tapi saya doakan, mudah-mudahan ini boleh jadi sebab untuk akak dapatkan zuriat. Kaliskol Smilk dilengkapi dengan asid folik semula jadi membantu pembentukan bayi sempurna bagi menyokong proses kehamilan. Dapatkan sekarang di Facebook Kalis Susu Kambing HQ. Dealer diperlukan.